So, sebelum match eh, ada fan-fan Kedah yang duk tweet kata kita boleh menang malam ni. Sebab apa? Main dekat Stadium Sultan Ibrahim, kita cuma memerlukan keputusan seri dengan jaringan untuk tewaskan pasukan JDT. Aku tak pelik, aku boleh terima betapa positifnya fan-fan Kedah terhadap peluang dia untuk mara ke semifinal Piala Malaysia tahun ni. Cuma geng, bila tengok pengadil perlawanan pada malam tersebut adalah ha, Abang Botak kita yang ada banyak sejarah-sejarah sebelum ni So, time tu aku pun jam kejap lah Aku geleng kepala sikit Jadi, jom kita tengok apa yang berlaku dalam perlawanan yang akhirnya membawa JDT Ke semifinal menewaskan pasukan Kedah dengan jaringan 1-0 Assalamualaikum guys, welcome back to A2N Studio macam biasa, thank you so much dekat aku yang dah support channel ni mana-mana yang baru dekat A2N Studio, jangan lupa untuk terus support aku support channel ni kan dengan tekan butang subscribe dekat bawah so, JDT menentang pasukan Kedah dekat Stadium Sultan Ibrahim untuk line up pasukan JDT, Benjamin Moram melakukan 3 pertukaran daripada ha, quarter final first hari itu, membawa masuk nama-nama player macam Cabrera, Nazmi Faiz dan juga Zulhilmi Dipaula. Manakala untuk pasukan Kedah pula, coach Aidil hanya melakukan 1 pertukaran saja iaitu mengeluarkan kapten diorang iaitu Badrul Batia yang balik ke Kedah sejak eh ha, menyambut kelahiran baby baru dia, menggantikan Badrul dengan Cece Kipre yang akan beraksi sebagai number 10 dalam perlawanan ni. Selain daripada tu, Kedah masih lagi turun dengan formasi yang sama iaitu 4-2-3-1 dengan Asnan dan juga Fazrul Daniel beraksi sebagai double pivot. Sebelum kita jump into the game, aku nak bagi fun fact sikit dekat korang. Mana-mana yang tak tahu, sebenarnya keputusan seri dekat Darul Aman hari itu menamatkan rekod 17 kemenangan berturut-turut untuk pasukan JDT dalam semua kejohanan sepanjang tahun 2021 ni. Dan untuk pasukan Kedah pula, dalam 5 pertemuan terakhir dengan pasukan JDT, diorang cuma berjaya untuk menang sekali sahaja iaitu pada tahun 2018. So, secara overallnya eh, dalam match ni, JDT Turun dalam match ni Memang dia orang turun dengan cara yang nak menang Memang high press kau-kau sejak daripada minit pertama lagi Dia orang cuba untuk buat player-player kedah tak selesa dengan bola Suka untuk build up menggunakan short passes Selain daripada tu Walaupun ketiadaan berksen dalam match ni Aku tak sure dia injured ke apa Tapi pasukan JDT seolah-olah macam tak ada masalah langsung Tak ada striker utama dia orang Sebab apa? Daripada first leg lagi Dia orang susah untuk tebuk dekat bahagian tengah Sebaliknya squad Benjamin Mora lebih banyak cuba attack dekat bahagian winger menggunakan player-player macam Gonzalo Cabrera dan juga Arif Aiman. Dan atas faktor yang sama jugalah, kenapa kita boleh nampak player-player macam Gonzalo Cabrera dan juga Arif Aiman ni lebih banyak hak line dekat bahagian tepi. Jarang sekali untuk nampak dia orang cuba untuk beat player masuk ke dalam kotak penalti pasukan Kedah. Walaupun pasukan JDT menguasai bola majoriti eh waktu first half tu, tapi bagi aku percubaan berbahaya pertama pasukan JDT adalah waktu voli Gonzalo Cabrera pada minit ke-32. Manakala untuk gol tunggal perlawanan yang terhasil menerusi player yang dikatakan takut overly used iaitu Arif Aiman. Bagi aku gol ni adalah hasil daripada individual brilliance ha, ha daripada Leandro Velasquez. Sebab apa dalam situasi yang mungkin satu stadium ataupun satu Malaysia yang sedang tengok match tu secara live, ingatkan Leandro akan melakukan shot daripada jauh untuk menguji keeper Kedah. Sebaliknya dia melakukan satu hantaran yang cantik ah membolehkan Arif Aiman menjaringkan gol. Selain daripada tu, kalau kata kau tengok balik melusi replay eh, selain daripada individual brilliance yang ditunjukkan daripada Leandro Velasquez, sebenarnya kau nampak Arif Aiman melakukan dua step ke tepi untuk menjauhkan diri dia daripada Arif Farhan defend pasukan Kedah so dengan tindakan bijak dia in a split second eh bagi aku memang membuka ruang yang lebih luas sebelum dia mampu untuk menewaskan penjaga gol pasukan Kedah Selain daripada tu untuk pasukan Kedah pula Bagi aku eh Coach Aidil Syarin adalah coach yang sangat-sangat bijak Sebab apa walaupun tanpa dua orang player import yang penting Buat pasukan Kedah iaitu Anumantan dan juga Rabih Hataya Yang kita tahu lah memang efek game dia orang sejak daripada first leg lagi Tapi kita boleh nampak player-player pasukan Kedah Defensively sebelum JDT berjaya untuk menjaringkan gol pertama tu Dia orang sebenarnya beraksi dengan sangat-sangat baik Macam waktu first leg hari tu Cuma untuk pasukan Kedah Masalah dia apabila dia orang cuba untuk build up cuba untuk attack pasukan JDT setiap kali goal kick yang diambil oleh keeper Kedah kalau kata dia main short pass bagi dekat Rodney ataupun Renan Alves sebenarnya pasukan JDT menghantar 5 ataupun 6 orang dalam satu-satu masa tu untuk pastikan dia orang susah untuk build up menggunakan short passes dan apabila player, -player pasukan JDT berjaya untuk menutup passing lane yang ada dengan midfielder pasukan JDT pun melakukan larian shadow untuk tutup double pivot pasukan Kedah benda ni memang memaksa player-player pasukan Kedah dalam fasa build up menggunakan hantaran-hantaran tinggi untuk mencari player-player macam Kepa Sherman dan juga Cece Kipre. Seterusnya, ada beberapa kali player-player pasukan Kedah dalam fasa build up berjaya untuk melepasi pressing yang dilakukan oleh player-player pasukan JDT. Tapi masalahnya bila bola sampai dekat kaki winger dia orang utamanya Fayad dan juga Shahzuan Zainul waktu early game ni, player-player pasukan Kedah lambat melakukan supporting play. Dan bagi aku tambah menyedihkan apabila bola sampai dekat Fayad yang biasanya akan Melepaskan diri daripada defender pasukan pasukan JDT player-player pasukan Kedah contoh macam Kepa Sherman dan juga Cece Kipre ah, terlalu cepat lah untuk minta bola supaya Fayyad back pass kepada diorang sebab apa bagi aku kalau kata Kepa Sherman dan juga Cece Kipre ni lagi cepat pergi ke depan untuk buka ruang dekat bahagian hadapan sebenarnya pasukan Kedah ada peluang yang lebih baik untuk melakukan counter attack dan apabila kau terlalu cepat suruh Fayyad ni back pass belum sampai dekat bahagian tengah pun benda ni menyebabkan player-player pasukan JDT sempat untuk regroup menghalang counter attack yang cuba dilakukan oleh player-player pasukan play, Kedah. So, as a conclusion ya gang, man of the match untuk pasukan JDT dalam match ni eh, minta maaf banyak-banyak, aku tak pilih Arif Aiman. Sebab apa? Aku lebih memilih Leandro Velasquez. Sebab apa? Walaupun player ni tak menjaringkan sebarang gol, cuma assist je pada malam tersebut, tapi komitmen yang ditunjukkan sepanjang perlawanan, bagi aku dia adalah head of the pressing lah untuk pasukan JDT. Dan kalau kata korang tengok, cara Leandro pressing player-player pasukan Kedah malam tu, dia tak perlu Komit sebarang tackle ataupun sebarang foul pun. Sebaliknya, larian-larian daripada blind untuk cuba curi bola ni dan membuatkan play-play pasukan Kedah cuak lah. Seterusnya untuk man of the match pasukan Kedah pula aku bagi kepada keeper dia orang iaitu Syahrin Syahri. Sebab apa dalam match ni saja 5 shot on target, 3 daripadanya adalah peluang keemasan untuk player-player pasukan JDT tambah jaringan berjaya diselamatkan oleh Syahrin Syahri. So dengan performance dia malam tersebut eh kita macam nampak Awak waktu prime dia beraksi dengan Manchester United. Alright guys, itu sahaja untuk video kali ini. Apa pula pendapat korang tentang match JDT menentang pasukan Kedah ni? Dan korang rasa mampu tak pasukan JDT kalahkan Terengganu? Satu-satunya pasukan yang berjaya untuk tewaskan diorang sepanjang season 2021 ni seterusnya layak ke final Premier Malaysia tahun ni. Korang boleh kongsikan pendapat korang dengan komen kat bawah. Mana-mana yang baru dekat A2N Studio, jangan lupa untuk terus support aku. Support channel ni kan dengan like, share dan subscribe A2N Studio. Sehingga kita jumpa lagi dalam next video. Itu sahaja daripada aku, gang. Assalamualaikum.